Telemadlin. Saya. Kali nak pom-pom. Kenapa lambat tadi masuk? Saya minta undur diri. Jangan. Tak boleh. You penyeri. You ada queen dalam. Saya queen ni saya tak bagi tak you lah. Tak kali ada tu. Tapi you are queen dalam kegawa Gaza. You tak boleh minta undur diri. Nah, jangan terasa hati. Kita kan memang kalau kata-kata tu kan memang jangan nangis. Kata-kata tu memang biasa lah Allah. Tak okey tak rasa gurau. Elin, pasangkan tiga hal yang tak perlu seperti ini tapi Eli tak boleh minta bunuh diri sebab tiap-tiap minggu Eli mesti tunjukkan Eli memang ada bakat. Saya memang kena gaduh ke apa. Lagu hari ni memang Eli terbaik. Saya kecik hati dengan apa yang orang cakap. Saya bukan nak minta sebab orang. Saya masuk sini sebab saya memang nak tunjuk bakat saya. Orang cakap ke apa? Tengok belas masa gestur saya tak nak. Jadi saya tutup. Dia jawab. Ini sekarang ni sebab Eli undur diri ke? Saya tak pasti. Tadi muncul saya tak naik. Saya tidak kata maksud nak imuniti supaya Eli masih bertahan dalam kegawa Gaza. Saya tak salah. Kali saya. Tak boleh Eli tak buat. Eli tengok. Eli sebenarnya wala apa pun yang terjadi. Untuk rank kata ko Eli. Atas boleh saya kasi Astro dan Ellie sebab tu Ellie minta tarik diri daripada kegawa Gaza. Bukan tubik tau, bukan makan rendah tau. Dan penonton memang tahu Ellie Mazlin hebat. Saya nak ubah moga takut tak lalu nak makan. Dan sedih-sedih tak nak makan, pakai kosmetik lah. Minyak wangi, spray minyak wangi bagi menenangkan. Dan sebenarnya dalam Instagram saya selalu update kan, Eli Mazlin orang lain 100,000, Eli Mazlin 5,000 orang like. Bila saya puhat tengok dalam Instagram saya kan, lepas tu Eli kena ada dalam kegawa Gaza. Tak apa, pergi cuti lah, pulang-pulang malam seminggu kau, lepas tu mari balik beli semuanya ni dah. No. Kalau nak mencari rezeki untuk anak-anak, minggu-minggu ada kerja, lepas ni ada show banyak dah ni dah.